Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Rahimah binti Ibrahim akan membentangkan satu tajuk kajian yang bertajuk Etika Dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umum telah mengetahui bahawa pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu contoh tokoh pendakwah yang agung, yang mulia, yang perlu dijadikan ikutan oleh kita semua dalam tugasan menyampaikan amar ma'ruf dan nahi munkar. Saya memulakan etika dakwah Rasulullah yang pertama yang biasa dipraktikkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu etika mengalih perhatian kepada perkara yang lebih penting. Di dalam hal ini Rasulullah selalu mengalih perhatian mad'unya kepada perkara yang lebih utama berbanding perkara yang kurang utama. Dalam urusan menyampaikan mau'izah hasanah, ini merupakan satu pendekatan yang sangat efektif. Hal ini perlu terutamanya ketika berdialog mengenai perkara yang kurang penting. Seterusnya, etika yang kedua ialah yang selalu dipraktikkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ialah mendoakan dan menggembirakan. Ini merupakan tugas para rasul. Tugas para rasul yang utama ialah memberi kabar gembira dan peringatan kepada kaum mereka. Hal ini seperti mana yang terkandung dalam ayat yang bermaksud, "Wahai Nabi, sesungguhnya kami mengutusmu untuk menjadi saksi dan pembawa kabar gembira dan pemberi peringatan, dan untuk jadi penyeru kepada agama Allah dengan izinnya dan untuk menjadi cahaya yang menerangi." Surah Al-Ahzab ayat 45 hingga ke 46. Etika seterusnya ialah yang ketiga ialah non-verbal melalui perbuatan dan ekspresi wajah, di mana mau'izah hasanah bukan sahaja disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui komunikasi verbal atau lisan semata-mata, malah ia turut disampaikan melalui komunikasi non-verbal, melalui perbuatan, melalui mimik muka dan melalui ekspresi wajah. Etika yang seterusnya ialah bersoal jawab. Bersoal jawab merupakan metod yang seringkali digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdialog dengan para sahabatnya, sama ada ketika baginda berada pada sisi penyoal dan ada ketikanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri berada pada posisi penjawab atau sebaliknya. Etika yang seterusnya ialah tegas, di mana dalam perkara ini bersesuaian dengan mau'izah hasanah, itu sendiri merupakan pendekatan serius dalam mengajak manusia ke arah amar ma'ruf dan nahi munkar. Secara umumnya mau'izah hasanah perlu dikaitkan dengan, walau bagaimanapun secara umumnya mau'izah hasanah perlu dikaitkan dengan kelembutan dan kesopanan dalam menarik hati sasaran. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh ikutan yang baik bagimu, iaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan balasan baik pada hari kiamat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah sebanyak-banyaknya, yakni mengingati Allah ketika susah dan ketika senang. Surah Al-Ahzab ayat 21. Kesimpulannya, para pendakwah disarankan agar dapat menyesuaikan kesemua garis panduan ataupun etika di atas ini mengikut kesesuaian dan tahap penerimaan sasaran. Sebagai contoh, berkemungkinan ada sasaran yang sesuai diajak berdialog, menerusi cara yang lemah lembut, dan dalam masa yang lain berkemungkinan juga
Ada yang kurang sesuai dengan cara ini dan perlu kepada cara yang lebih tegas. Justru para da'i, para pendakwah perlu bijak menyesuaikan kesemua garis panduan ini mengikut keserasian mad'u agar tujuan dakwah dan usaha dakwah dapat diterima, dapat menepati sasaran dan semua lapisan individu. Jadi untuk itu sekian perbentangan tajuk ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.